Kita jumpa lagi dalam mata pelajaran matematik tahun 2. Kita buka buku teks jilid 2 muka surat 10. Tajuk pecahan dan perpuluhan. Tanda kandungan untuk hari ini ialah tukar pecahan kepada perpuluhan. Baiklah, kita terus kepada contoh soalan yang pertama. Soalan nomor 1. Pecahan bahagian putih ialah 1/10. Pecahan per 10 boleh ditukar kepada perpuluhan. Oke. Pecahan 1/10 ini kita tukar kepada bentuk perpuluhan. Macam mana nomor dalam bentuk perpuluhan di sini? Kita lihat di sini. Saya sebut dan tulis sifar perpuluhan 1. Oke, ini adalah nomor perpuluhan. Ditulis dalam bentuk nomor perpuluhan, yaitu sifar. Ada titik perpuluhan di sini 1. Ini dinamakan sifar perpuluhan 1. Cara sebutan sifar perpuluhan 1. Baiklah, kita akan tukarkan 1/10 ini kepada nomor perpuluhan. Oke, tengok dulu, coba tengok gambar aja ini. Oke, di sini ada 10 bahagian. Oke, ada 10 bahagian dan diwarnakan berlainan setiap bahagian. Bahagian ini sama besar. Nilainya adalah di sini 0 sehingga di sini 1. Jadi, yang kita pelajari hari ini ialah nilai yang kurang daripada 1. Oke. Nomor pecahan atau nomor perpuluhan yang kita pelajari ini adalah nilai yang kurang daripada 1. Oke, kita tengok bahagian putih. Bahagian putih yang di tengah nih. Oke. Nama pecahan di sini ialah 1/10. 1/10. Kita akan tukarkan pecahan ini dalam bentuk perpuluhan. Oke, dalam bahagian-bahagian ini kita kira dulu berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dia ada 10 bahagian. Jadi yang putih ini 1/10. Oke, sekarang nomor perpuluhan dia. Oleh karena ada 10 bahagian, jadi dia dibahagikan kepada 10. Jadi maksudnya setiap satu ini nilai dia sifar perpuluhan 1. Oke, satu bahagian ditukar menjadi sifar perpuluhan 1. Oke, jadi saya harap semua boleh paham. Contoh yang kedua, lihat bahagian merah, tulis 2 daripada 10 bahagian dalam perpuluhan. Oke, kita akan tulis 2 daripada 10 bahagian dalam bentuk pecahan. Ya, ditulis 2/10. Oke, 2 daripada 10 bahagian. Saya tulis dalam perkataan. Di sini ditulis dalam bentuk perpuluhan. Oke, dalam bentuk perpuluhan 2/10 ialah sifar perpuluhan 2. Oke, sudah ditulis sini sifar perpuluhan 2 dalam bentuk perkataan. Ini ialah dalam bentuk angka nomor dia, sifar perpuluhan 2. Oke, kita pergi seterusnya. Contoh yang ketiga,
Kita sambung lagi contoh yang ketiga dalam buku teks jilid 2 muka surat 11. Oke, kita tengok di sini. Oke. Pecahan per 10 dan perpuluhan pada garis nombor. Pecahan per 10 dan perpuluhan pada garis nombor. Dalam garis nombor ini nilai pecahan per 10 dan perpuluhan adalah kurang daripada 1. Nilai 1 di sini. Oke. Nilai 1 di sini, nilai sifar di sini. Jadi pecahan per 10 dan perpuluhan tersebut ada pada nilai antara sifar dan 1. Maksudnya dia kurang daripada 1, kecil daripada 1. Oke, sekarang kita terus kepada berapakah nilai tukar kepada perpuluhan. Oke, nilai pecahan di atas ini kita tukar kepada perpuluhan di bawah ini. Berpandukan garis nomor yang sudah disediakan ini. Oke, kita tengok satu-satu. Mula dari sini 1 per 10 ialah sifar perpuluhan 1. Oke. 2 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 2. 3 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 3. Oke, di sini tempat kosong. 4 per 10 apa nilai dalam kotak ini? Oke. Kalau melihat pada urutan di sini, kita boleh nampak apa nilai sepatutnya dalam ini. Dia ialah sifar perpuluhan 4. Oke, kita tulis dengan terang. Sifar perpuluhan 4. Oke, disambung lagi di sini sifar perpuluhan 5 yaitu 5 per 10. Kemudian 6 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 6. 7 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 7. 8 per 10 sama dengan sifar perpuluhan 8. Oke, di sini ada tempat kosong. 9 per 10. Oke, jadi ikut urutan nomor yang diberi sini dia tentulah sifar perpuluhan 9. Oke, kita tengok saja nilai di atas pecahan ini dan perpuluhan ini nilai yang sama, nomor yang sama. Cuma kita ubah di atas ini dalam bentuk pecahan, di bawah ini dalam bentuk perpuluhan. Kita coba jawab 4 soalan di bawah ini. Tukar kepada perpuluhan. 2 per 10. Oke, coba rujuk di atas. Di mana 2 per 10? Yang ini kan? Oke, jadi jawabannya sifar perpuluhan 2. Oke, tengok B. 4 per 10. Oke, di sini jawabannya sifar perpuluhan 4. Oke, C 6 per 10. Sini kita rujuk ya garis nomor sifar perpuluhan 6. Di 9 per 10. Oke, di sini sudah ada jawabannya sifar perpuluhan 9. Oke, jadi senang saja kita tinggal saja nomor pecahan itu. Kemudian kita tulis ubah sedikit pecahan menjadi perpuluhan. Oke, seterusnya kita pergi kepada contoh yang keempat. Saya warnakan sifar perpuluhan 4. Oke, warnakan merah sifar perpuluhan 4. Kita lihat di situ
Sifar perpuluhan 4 itu berapa bahagian dari keseluruhan? Oke, kita kira dulu semua keseluruhan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berarti keseluruhan ialah 10. Oke, warnakan merah 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Oke, jadi dalam bentuk pecahan 4/10. Dalam bentuk perpuluhan, sifar perpuluhan 4. Oke, tengok contoh yang di sini pula. Saya warnakan 9 daripada 10 bahagian. Oke, maksudnya 10 bahagian itu keseluruhan. Semuanya ada 10 bahagian. Jadi dia warnakan 9. Oke, 9 diwarnakan jadi dalam bentuk pecahan 9/10. Jadi dalam bentuk perpuluhan, sifar perpuluhan 9. Oke, tengok saja nilai dia sama, 4 dan 4, 9 dan 9. Cuma bentuk penulisan saja yang diubah. Oke, saya harap semua boleh paham. Kita akan jawab latihan dalam buku activity. Dalam buku activity matematik, muka surat 94. Tukar pecahan kepada perpuluhan, activity 1. Oke, saya harap semua sudah sedia. Sebut pecahan dan perpuluhan. Padankan dengan gambar raja. Oke, sebut pecahan dan perpuluhan. Kemudian buat garisan, padankan dengan gambar raja. Kita lihat di sini, pecahan dan perpuluhan. Oke, yang ini 5/10. Cari gambar raja. Di mana 5/10? Ini ada 10 bahagian semua, 5 diwarnakan. Oke, kita cari. Kita lihat sini. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, jadi ini 5 diwarnakan daripada keseluruhan 10. Jadi kita akan buat garisan dari sini ke bawah. Oke, sekarang kita mau padankan perpuluhan. Di mana yang sesuai? Oke, lihat pada nomor yang ada di sini 5. Jadi dia istilah 5. Cari nomor di sini, ada yang 5. Kan, yang ini kan. Oke, sifar perpuluhan 5. Jadi ini kita padankan ke bawah sini. Oke. Kita tengok contoh yang kedua pula. 8/10. Kita cari 8 dihitamkan atau dilorek ataupun diwarnakan. Oke, yang mana nih? Kita kira nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 8 dihitamkan daripada 10 semua. Jadi kita buat garisan ke sini. Sekarang kita cari perpuluhan. Apa yang sesuai? Lihat pada nomor di atasnya. 8. Jadi dia akan jadi sifar perpuluhan 8. Oke, yang ini. Jadi gariskan ke bawah sini. Oke. Jadi untuk soalan ini 9/10, cari gambar yang sesuai, kemudian cari nilai perpuluhan yang sesuai sebelah sini. Kemudian 7/10 dan akhirnya 6/10. Oke, coba jawab sendiri. Kita pergi kepada soalan yang kedua di bawah ini. Sebut perpuluhan. Warnakan jawaban yang betul. Oke, sebutkan dulu perpuluhan dan warnakan mana satu jawaban yang betul. Oke, kita tengok dulu. Warnakan. Oke. Tengok sifar perpuluhan 1. Sifar perpuluhan 1. Oke, jadi sini sifar, sini perpuluhan, ini 1. Mana nomor yang sesuai? Oke, yang ini kan.
Oke, jadi warnakan yang ini, sifar perpuluhan 1. Oke, tengok B, sifar perpuluhan 2, sifar perpuluhan 2. Oke, kita tengok mana yang sesuai, sifar perpuluhan 2, sifar perpuluhan 5. Jadi sifar perpuluhan 2 yang ini. Oke, kita boleh warnakan yang ini. Oke, seterusnya sifar perpuluhan 3. Oke, sini sifar perpuluhan 3. Oke, cari nomor mana yang sesuai, kemudian warnakan. Oke, yang di sifar perpuluhan 4. Sifar perpuluhan 4. Oke, boleh pilih mana yang sesuai. Oke, kita ke latihan 95, kita sambung lagi activity yang kedua. Kita besarkan. Soalan 1, tulis perpuluhan bahagian berlorek dalam perkataan dan angka. Oke, tulis perpuluhan. Jadi kita akan tulis dalam bentuk perpuluhan bahagian yang berlorek. Perpuluhan dalam bentuk perkataan, kita akan eja satu-satu, dan juga angka kita tulis dalam bentuk nomor. Oke, bahagian berlorek. Tengok contoh kita jawab sini ada contoh. Oke, sifar perpuluhan 4. Untuk jawaban sifar perpuluhan 4. Oke, jadi di sini dia ada 10 semua, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, dia ada 10, 4 dilorekan 4. Jadi 4 per 10 itu ialah sifar perpuluhan 4. Jadi ini dalam bentuk angka, nomor. Kemudian sifar perpuluhan 4 dalam bentuk perkataan, dieja satu-satu. Oke, tengok B. Kita tengok dulu apakah perpuluhan, nomor perpuluhan. Kita kira dulu dalam ini. Dia ada 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Berarti dia ada 10. Berapa yang dilorek? 1, 2, 3, 4, 5. 5 yang dilorek. Jadi 5 per 10 ini ialah sifar perpuluhan 5. Oke, kemudian di sini kena eja lah macam yang ini, sifar perpuluhan 5. Oke, kita tengok jawaban itu, kita eja saja dia sifar perpuluhan 5. Oke, kita tengok lagi perpuluhan, yang ada perpuluhan ini puluh. Jadi berarti semua dalam gambar raja ini dibahagikan kepada 10. Oke, perpuluhan maksudnya gambar raja ini sudah dalam 10 bahagian. Jadi kita cuma kira berapa yang dilorekan, dan itulah nilai dia. Letakkan sifar perpuluhan, jadi kita kira yang dilorekan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, kita boleh jawab juga dengan cara begini. Terus dia jawab dalam bentuk perpuluhan. Ataupun boleh juga kita gunakan pecahan dulu, barulah kita tukarkan dalam bentuk perpuluhan. Oke, jadi sifar perpuluhan 6. Jadi di sini eja satu-satu, sifar perpuluhan 6. Oke, nanti jawab saja. Untuk D sama juga perpuluhan, dia ada 10 semua, 10 bahagian. Kira berapa yang dilorek? Oke, kemudian tuliskan jawaban. Oke, ataupun kamu boleh juga tulis dalam bentuk pecahan dulu. Oke, berapa yang dilorek? Barulah
Apa yang dilorek sini barulah tukar biji nomor perpuluhan di sini dan sini ejakan sifar perpuluhan. Nah, berapa di sini kira yang ini? Oke, juga harap boleh dijawab. Dan seterusnya kedua, soalan kedua. Gunting pecahan dan perpuluhan tampalkan pada garis nomor. Oke, jadi di sini ada bahagian yang boleh digunting. Oke, kamu gunting dari buku activity, kemudian lekatkan pada bahagian-bahagian yang kosong ini. Tengok jawaban yang betul. Oke, coba bagi satu contoh dulu. Oke, nah ini nomor perpuluhan. Sifar perpuluhan 1. Apakah pecahan dalam sini? Oke, ingat tadi nilai ya, tengok ini saja. Oke, kiranya sini 1, berarti dia ialah 1/10. Oke, kita cari di mana 1/10 yang ini. Oke, kamu gunting nih dan lekat di sini. Oke, yang ini bentuk pecahan 2/10. Jadi apakah bentuk perpuluhan? Oke, kita lihat nomor ini. Oke, kita tukar dia dalam bentuk perpuluhan, yaitu sifar perpuluhan 2. Oke, jadi cari mana sifar perpuluhan 2 ada. Oke, yang ini gunting, kemudian lekat di sini. Dan begitu juga yang seterusnya. Jadi isi saja sini berapa, lihat sini, yang ini juga berapa, tukar di perpuluhan, ini dalam bentuk pecahan. Untuk bahagian B sama juga caranya seperti A, jawab saja, cari saja jawaban di bahagian ini, gunting dan lekatkan. Oke, seterusnya muka surat 96, kita sambung lagi activity 3. Soalan yang pertama, tandakan betul gambar raja perpuluhan yang betul. Oke, tandakan betul gambar raja perpuluhan yang betul. Oke, kita tengok bagaimana kita akan selesaikan penjawab soalan ini. Soalan 1. Oke, perpuluhan maksudnya di sini dia sudah, gambar raja ini sudah dibahagikan 10 bahagian. Setiap gambar raja ini sudah dibahagikan 10 bahagian. Cuma kita kira yang dilorekkan sahaja, yang dihitamkan sebagai jawaban. Oke, tengok sifar perpuluhan 2. Jadi kita akan cari yang mana menunjukkan gambar raja sifar perpuluhan 2. Tengok pada nomor yang ini 2. 2 nih maksud dia 2 bahagian dilorekkan ataupun dihitamkan. Oke, kita kira di sini 1, 2. Jadi yang ini 1, 2, 3. Jadi 2 itu sifar perpuluhan 2 itu adalah yang ini sebab dia 2 bahagian dihitamkan, diwarnakan ataupun dilorekkan. Jadi tanda di situ. Oke. Jadi untuk D coba kira yang mana sifar perpuluhan 8, maksudnya 8 bahagian dilorekkan. Jadi kira yang mana, kemudian tandakan jawaban yang betul. Oke, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kedua. Warnakan gambar raja mengikut nilai perpuluhan. Oke, warnakan. Oke, boleh guna pensil, lorekan pun boleh. Nilai, mengikut nilai perpuluhan. Oke, ingat perpuluhan itu maksudnya dia ada 10 bahagian. Oke, 10 bahagian yang sama besar. Jadi kita cuma tengok berapa yang perlu diwarnakan. Oke, kita jawab dulu. Sifar perpuluhan 3. Oke, sifar perpuluhan 3. Jadi tinggal nomor ini 3. Jadi kita warnakan 3 bahagian. Oke, jadi kamu boleh pilih warna atau warna yang kamu suka, warnakan 3 bahagian. Di sini saya lorekkan sahaja. Oke, 3 bahagian. Oke, tengok seterusnya B. Sifar perpuluhan 4.
Dia ada 10 bahagian semuanya, jadi ambil 4 bahagian untuk diwarnakan. Oke, 1, 2, 3, 4. Diwarnakan 4 bahagian. Oke, seterusnya untuk C, dan soalan seterusnya ini C, D, E, F. Coba jawab sendiri, tengok saja apakah nomor perpuluhannya, kemudian kira berapa yang perlu dihitamkan, diwarnakan di sini. Oke, sifar perpuluhan 5. Oke, yang D sifar perpuluhan 6, I sifar perpuluhan 7, dan F sifar perpuluhan 9. Oke, ini warnakan saja mengikut nilai yang sepatutnya. Jadi siapkan latihan dan hantar dengan guru matematik